lebat-lebat dijaga berlaku dan belah-belah BN, belah-belah seberang perai, belah-belah bukit bertajam BN tu, mana ada belah-belah kuling tu jagalah deh. Nampak pun nak jadi ribut, nampak putih ya, tengok langit pun jauh ya belah ni. Mana tu hati-hatilah deh, mana memandu tu pastikan wepa tu jalan molek. Kalau kata wepa tu tak jalan molek, jadi masalah lah ni. Nak kata kalau wepa tak jalan, jadi masalah. Mana duk sekitar belah-belah menaga tu, jaga-jaga lah ni. Nampak belah tu pun jauh. Tu hati-hati pada kawan-kawan ni. Tengok mo belah kata belah Pulau Pinang ni bu jauh, kata cekau. Hati